Anda perhatikanlah kegembiraan hiburan para atlet anak muda rantau Asia Tenggara dalam Sukan Si. Mereka bertarung di gelanggang, tapi hari ini sebelum berpisah, mereka bersatu untuk menyatakan di sinilah semangat penyatuan ASEAN diwujudkan. และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับณวันเวลาแห่ง Inilah นี้นะครับ suasananya kegembiraan setelah mereka bertarung selama beberapa hari di gelanggang dan hari ini mereka bergembira menyambut kejayaan masing-masing. และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญดร.นัทอินทรปาน Ini menggambarkan bahawa sukan ini boleh menjalin persahabatan, ในฐานะคณะกรรมการ boleh menjalin ประจำประ setiakawan เทศไทยได้ก yang ล่าว begitu tinggi. ประกาศเกียรติคุณครับ Biarlah diumumkan kedudukan pingat setelah tamat acara diakhiri dengan polo dimenangi oleh Malaysia. Thailand tempat pertama 180-124-103. Malaysia tempat kedua 68 emas, 52 perak, 96 gangsa. Vietnam tempat yang ketiga, Malaysia tempat yang kedua dengan 64 emas, 57 perak, 82 gangsa. Diikuti oleh Indonesia tempat yang keempat, 55 emas, 63 perak, 83 gangsa. Singapura menyusul tempat yang kelima, 43 perak emas, 42 perak, 41 gangsa. Filipina tempat yang keenam dengan 41 emas, 89 perak, 96 pingat gangsa. Dan kemudian Myanmar, Laos, Cambodia, Brunei dan akhirnya Timor Leste tanpa sebarang pingat. ยอดมณีเป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันการจัดการแข่งขันครั้งนี้รัฐบาลไทยโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้เน้นในความเป็นมิตรภาพมากกว่าสิ่งอื่นใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ดำเนินการจัดการแข่งขันบนพื้นฐานของนโยบายดังกล่าวโดยเน้นความเป็นมิตรภาพมาโดยตลอดดังจะเห็นได้ว่ามีคณะกรรมการจัดการแข่งขันถึง 43 ชนิดกีฬาและมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนถึง 5,285 คน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษาอีกด้วยการประชุมคณะกรรมการบริหารของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลจึงได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบอิสริยาภรณ์โอลิมปิกออเดอร์ให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 24 พุทธศักราช 2550 ที่ย้ำเน้นการจัดการแข่งขันบนพื้นฐานของมิตรภาพและการพัฒนาขบวนการโอลิมปิกหรือ Olympic Movement ในแถบเอเชียอาคเนย์ในขณะเดียวกันประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลในชาร์กร็อกได้มอบหมายให้มิสเตอร์เซอร์เมียงอึงกรรมการโอลิมปิกสากลประจำประเทศสิงคโปร์ในฐานะกรรมการบริหารของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเป็นผู้อ่านคำสดุดีและเป็นผู้มอบอิสริยาภรณ์โอลิมปิกออเดอร์ให้แก่พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ของประเทศไทยเพื่อเป็นเกียรติแก่พระท่านและประเทศไทยต่อไปขอเรียนเชิญมิสเตอร์เซอร์เมียงอึง please Thank you, my friend and colleague, Dr. Nat Indrapana. His Excellency General Surayut Chulanon, Prime Minister of Thailand, and the people of Thailand, Sawadee Krap. Athletes and friends of Southeast Asian countries, distinguished guests, ladies and gentlemen. May I, on behalf of the International Olympic Committee and the Olympic family, congratulate Thailand for hosting such an excellent 24th Southeast Asian Games. We thank the people of Thailand for their warm hospitality and congratulate the Thai athletes for their outstanding performances. On behalf of the IOC President Jacques Roch, I have today the privilege and honor of honoring a man who has dedicated his life to his country.
Mr. Prime Minister, sport is, in essence, the only language understood by everyone and an important element that unites people. From the beginning of your term as Prime Minister of Thailand, you have worked tirelessly to promote sport amongst the people of your country, hence contributing to building a peaceful and better world through the practice of sport without discrimination and in the Olympic spirit. Under your leadership, the Thai government has implemented a policy to cultivate a sporting spirit, to foster national harmony, and to encourage sport excellence. What better symbol to illustrate your commitment to the values of sport than the 24th Southeast Asian Games, which since 6 December have brought together athletes from your region of the world in a competition placed under the theme of spirit, friendship, and celebration. These games are also being held while the country celebrates the 80th birthday of His Majesty the King, who won a gold medal here in sailing exactly 40 years ago at the Southeast Asian Peninsula Games. The International Olympic Committee and the Olympic family join the Thai people in celebrating this auspicious and joyous occasion. Mr. Prime Minister, as chairman of the Executive Committee of the 24th Southeast Asian Games, you have taken a great deal of personal interest in the organization of the Games, especially in the area of security for the athletes and at all Games venues. You did exactly the same a few months ago on the occasion of the Universiade Games in Bangkok 2007. These two sporting events have been successful, not only in terms of organization, but also on the sporting side, with great performances from Thai athletes. With only a few months to go to the 2008 Olympic Games, this is indeed a good rehearsal. I wish the athletes all the best in Beijing. Thanks to your remarkable work and dedication, Thailand is showing to the world the image of a peaceful coexistence between peoples, to which present and future generation aspire. Mr. Prime Minister, General Surayot Chulanon, in recognition of your outstanding merit in the cause of world sport and your faithfulness to the Olympic ideal, as illustrated by Pierre de Coubertin, revival of the Olympic Games, I award you the Olympic Order. Begitulah ucapan yang disampaikan oleh Wakil Majelis Olimpik Antarabangsa untuk penganugerahan Olympic Order kepada Jenderal Surayot Chulanon, Perdana Menteri dan juga pengurusi jawatan kuasa Sukan Asia Tenggara ke-24 Thailand. Olympic Order, anugerah tertinggi Majelis Olimpik. Satu kebanggaan bagi Perdana Menteri Thailand. Dan ucapan นอก tanya จากนี้คณะกรรมการบริหารโอลิมปิกสากลยังได้มีมติมอบ IOC Award ให้แก่คณะกรรมการจัดการดังต่อไปนี้ 1. ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร้อยโทดร.สวิทย์ยอดมณีในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ Also wish to inform you that the Executive Board of the International Olympic Committee
also decide to present the IOC awards to these personalities. First of all, Dr. Sweet Yodmani, Minister of Tourism and Sports, as Chairman of the Organizing Committee of the 24th Southeast Asian Games. Saudara turut menerima anugerah Olympic Trophy ini adalah Dr. Sovit Next, Yodmani, Admiral Surabut Maharom, Menteri Chief Executive Officer Pelancongan dan Sukan, of the Organizing juga Committee merupakan of the 24th pengurusi Southeast Asian Jabatan Games. Kuasa Pengelola. Dan kemudian General Sarawut Maharom, pengurusi pentadbiran Sukan Tantisi. yang ke-24 ini. ท่านสุธีมากบุญในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ Gubernur ที่ 24 Nakon Ratchasima Finally, Mr. Suthi dan juga Makbul, pengurusi Governor of Nakhon Ratchasima, Jabatan Kuasa Penutup the host dan city. juga peresmian Sukansi ini yaitu Mr. Suti Makbun. Thank you very much Mr. กราบขอบคุณครับ ครับและณโอกาสนี้นะครับ Jadi penganugerahan ใครขอเรียน yang เชิญ disampaikan ร้อย oleh โทดรสุวิทย์ Majelis ยอดม Olimpik ณีครับ Antarabangsa รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ Jenderal ท่อง Sarabut เที่ยวและกีฬา ประธาน Perdana คณะ Menteri กรรมการจัด yang การ juga แข่งขัน pengurusi กล่าวราย jawatan งานค kuasa รับ induk And now we Sukan invite His ke-24 Excellency Dr. Suwit Yodmani, Yaitu Olympic the Order. Minister of Tourism and Sports and the Chairman of the 24th SEA Games Organizing Committee, to kindly deliver a speech. Seterusnya menjemput Dr. Suvit Yodmani, yaitu Menteri Pelancongan dan Sukan yang juga berangkap pengurusi jawatan kuasa pengelola Sukan SEA ke-24 untuk menyampaikan laporannya berhubung Sukan SEA yang dipentaskan oleh Thailand berpusat di Korat, tetapi beberapa acara berlangsung di Bangkok dan juga Pattaya. Sukan SEA yang terbesar daripada jumlah tingkat. Dan Thailand juga berpengalaman sebagai tuan rumah Sukan SEA. Dr. Subit Yodmani. กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ตามที่ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 24 พศ 2550 อันเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 นั้น คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง การแข่งขันกีฬาทุกประเภทได้ดำเนินการมาด้วยความเรียบร้อยและเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วทุกประเภท ทั้งนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้รับความร่วมมือร่วมใจอย่างดียิ่งจากทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันทำให้การแข่งขันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ผลการแข่งขันและเหรียญรางวัลโดยสรุปประเทศไทยได้เหรียญรางวัลเป็นอันดับที่ 1 เหรียญทองได้ 183 เหรียญ เหรียญเงินได้ 123 เหรียญ เหรียญทองแดงได้ 102 เหรียญ รวม 408 เหรียญ ตามมาด้วยสหพันธรัฐมาเลเซีย และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามได้อันดับ 2 และ 3 ตามลำดับ อันหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้บริษัท TOT จำกัดมหาชนได้จัดรางวัลเรียกว่า TOT Most Valuable Player Award มอบแก่นักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่นและมีผลงานจากการแข่งขันเป็นเลิศโดยสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมลงคะแนนคัดเลือกตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 14 ธันวาคม 2550 นักกีฬายอดเยี่ยมจะได้รับถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลคนละ 330,000 บาทหรือประมาณ 10,000 เหรียญสหรัฐซึ่งการลงคะแนนคัดเลือกได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญพนักท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลให้นักกีฬายอดเยี่ยมชายได้แก่นายมิเกลมูลีนานักกีฬาว่ายน้ำจากประเทศฟิลิปปินส์ Itulah anugerah
atlet paling berharga ataupun atlet terbaik Miguel Molina dari Filipina. Atlet renang dari Filipina berusia 23 tahun. Atlet lelaki paling berharga memenangi dalam acara 400 meter individual medley, acara 200 meter acara yang sama, 200 meter gaya dada dan juga 4 kali 100 meter bersama dengan kuartet Filipina. Atlet dipilih berdasarkan prestasi dan juga undian yang telah pun diedarkan sejak beberapa hari yang lalu. Mewakili atlet ini, Ketua Kontingen Filipina และมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลให้แก่นักกีฬายอดเยี่ยมหญิงได้แก่นางสาวนัชธานันท์จันกระจ่างนักกีฬาว่ายน้ำจากประเทศไทย adalah atlet paling berharga wanita Natanon Jakrajang juga dari acara renang. Usia 21 tahun juga menangi 4 pingat emas di kolam renang วันนี้ได้เวลาอัน kompleks สม Sukadini. ควรแล้วได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว จึงขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาซีเก Mereka มส์ครั้ง menerima ที่24ต่อไป 330,000 baht hadiah wang tunai dan trofi. Kalau kita tukar kepada ringgit barangkali 30,000. Ya, sebab. Dan seterusnya ucapan Perdana Menteri yang juga pengurusi jawatan kuasa induk Sukan SEA ke-24. Jenderal Surayut Shalano. ท่านประธานกรรมการจัดการแข่งขัน มนตรีสหพันธ์กีฬาซีเกมส์คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ คณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 24 ที่จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ การแข่งขันกีฬาซีเกมส์เป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เป็นการแข่งขันที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 จนถึงขณะนี้เป็นเวลา 50 ปีพอดี การที่ประเทศไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์และต้อนรับคณะนักกีฬาจากมิตรประเทศอีกครั้งหนึ่ง จึงถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่ผ่านมา นอกจากจะสามารถสร้างสรรค์สัมพันธไมตรีอันดี และความร่วมมือระหว่างชาติเพื่อนบ้าน ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันแล้ว ยังเป็นการพัฒนาสมรรถภาพนักกีฬาของแต่ละประเทศ ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นด้วยสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 24 นี้ เนื่องจากตรงกับวาระอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของชาวไทย จึงเป็นการจัดการแข่งขันที่อยู่ในวาระอันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทย และเป็นโอกาสอันดีที่เจ้าหน้าที่และนักกีฬาจากทุกประเทศที่มาร่วมการแข่งขัน ได้ร่วมกันชื่นชมพระบารมีและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคลนี้ด้วย ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะนักกีฬาจากทุกชาติที่ประสบชัยชนะจากการแข่งขันในครั้งนี้ ขอชื่นชมยินดีกับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชลบุรี และกรุงเทพมหานคร ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แก่ชาติสมาชิก
กีฬาซีเกมส์และบรรลุผลตามเป้าหมายทุกประการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายอย่างมีประสิทธิภาพในนามของรัฐบาลผมจึงขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยความจริงใจบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 24 ณ บัดนี้และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญและเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทั่วกัน Begitulah Selamat ucapan penutupan jalan. yang dilakukan oleh Jenderal Suraj Have a Selamat. safe journey home. Mien Chok Chai. Yang sempat mengucapkan tahniah kepada rakyatnya di Nakhon Ratchasima, Chonburi dan Bangkok serta mengucapkan tahniah kepada semua yang menjayakan Sukan Si melambangkan persahabatan rantau Asia Tenggara. Perlahan-lahan bendera Sukan Si dan juga bendera negara Thai diturunkan menandakan berakhirlah Sukan Si yang ke-24 di Thailand ini. Nakhon Ratchasima 2007. Begitulah lagu kebangsaan Thailand. และลำดับถัดไปนะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการมอบธงให้กับเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งต่อไป ผมขอกราบเรียนเชิญพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภาประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในฐานะประธานสหพันธ์ซีเกมส์และผู้แทนจากประเทศลาวดร.ภูทองแสงอาคมรัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติลาวและประธานโอลิมปิกแห่งชาติลาว Sampai itu apa yang dapat dilihat sekarang inilah Jenderal Yuchasak Sasipra yaitu Presiden ประชาชนลาว Majelis Olimpik Thailand dan juga Presiden Persekutuan Sukan Si Major General Charuk Arirakran serta pegawai-pegawai akan mara ke tengah gelanggang menyerahkan bendera Sukan Si kepada wakil kerajaan Laos yang bakal akan menjadi tuan rumah Sukan Si yang ke-25 2 tahun akan datang. And President of the SEA Games Federation Council, General Yuthassak Sasiprapha. And most importantly, we also welcome onto stage the representatives from the next host nation, His Excellency Dr. Putong Sang Akom, Minister to the Prime Minister's Office, President of the Lao National Sports Committee and National Olympic Committee, His Excellency Mr. Somsawat Leng Sawat, Standing Deputy Prime Minister and President of the Executive Board of the 25th SEA Games. His Excellency Mr. Sompu Pongsa, Vice President of Lao National Sports Committee and National Olympic Committee. And lastly, His Excellency Mr. Suwarnarat Sayawong, the Vice President and General Secretary of Lao National Olympic Committee. และขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับขบวนรับธงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วยครับ Bendera Persekutuan Sukan Si yang menjadi lambang kejayaan Sukan Si yang bermula dengan Sukan Siap di Thailand pada tahun 1959 sebelum pada tahun 1977 ditukar dengan kemasukan negara-negara kepulauan Indonesia, Filipina dan juga Brunei menjadi Sukan Si dari Sukan Siap.
Dan kini memasuki edisi ke-24 yang berakhir hari ini, yang menggabungkan para atlet dari rantau Asia Tenggara berhimpun untuk menunjukkan kehebatan mereka dalam bidang sukan. Tetapi akhirnya berhimpun pula untuk menandakan kerjasama dan kesepahaman bagi rantau yang aman dan bahagia. Its population consists of multi-ethnic groups living together in harmony. It is famous for its World Inilah Heritage rombongan sites dari such as Laos Prabang, the Golden Buddha yang akan image, menerima and Wat bendera Phu Tampasa. sebentar lagi. Lao People's Democratic Republic are honored and Ada proud to be the persembahan host of the next dari SEA rombongan Games. ini. We warmly welcome all ASEAN members to the 25th Wiangtan SEA Games. Tuan rumah Sukan Si yang ke-25 di Vientiane. Sukan Si yang ke-25 di Laos dijangka akan dipentaskan pada bulan Disember tahun 2009. Dengan sejumlah 25 acara yang akan dipertandingkan, tidaklah sebesar acara-acara yang dipertandingkan begitu banyak di Thailand. Pada tahun ini. Namun acara utama tidak ditinggalkan seperti akuatik, memanah, olahraga badminton, bowling, tinju, bola sepak futsal, golf, bola baling, judo, karate do, muay thai, patong, pencaksilat sepak takraw, menembak, acara snooker biliar, pingpong, taekwondo, tenis, boot tradisi, volleyball dan beach volleyball, wrestling dan wushu. 25 acara yang akan dipentaskan pada Sukan Si yang ke-25 yang akan berlangsung di Laos. Laos menjadi negara yang ke-11, yang ke-10 untuk mementaskan Sukan Si ini. Dan inilah bendera Thai dibawa sekarang ini masuk ke stadium. Sambil itu, maskot Laos dipertunjukkan. Bendera Sukan Si ini dibawa masuk oleh Gubernur Nakhon Ratchasima. Bendera yang mempunyai latar belakang warna biru dan kelung berangkai yang menandakan penyatuan คณะกรรมการฝ่ายพิธี bagi เปิ rakyat ดปิดพิธีการและการแสดงมอบธงประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมให้แก่ร้อยโทดร.สุวิทย์ยอดมณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ In a short while, the chairman of the opening and closing ceremonies will hand over the SEA Games flag to His Excellency Dr. Suwit Yodmani. และธงได้ส่งมอบต่อไปยังพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภา Yang นะค juga รับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูป Rasmian dan ถัม penutup ภ์ในฐานะประธาน membawa bendera กี ini ฬาซีเกมครับ dan diserahkan And in a while, kepada His Excellency the Minister of Tourism and Sports will Pengerusi further Jawatan hand over Kuasa. the flag to General Yuttasak Sasi Pengelola. Prabha. และในวันเวลาสำคัญนี้นะครับธงแห่งการแข่งขันได้ถูกส่งมอบต่อดร.ภูทองแสงอาคม รัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติลาวและประธานโอลิมปิกแห่งชาติลาวครับ yang juga Presiden SEA Games Federation. And now this is the important time when General Yuttasak Sasi Prabha will hand over the Sukan flag Si to the dengan gelang representative of the berangkai next berlatar host belakang nation. warna biru. และธงแห่ง Seterusnya diserahkan kepada wakil ได้ถูกส่งมอบต่อไปยังท่าน bakal tuan rumah yang akan สวัสดิ์ประท่านรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐ Maka berkibarlah ประชาธิปไตย bendera ini ประชาชนลาว ประธานคณะกรรมการ di negara จัด Laos การแข่งขัน 2 ซี tahun เกม lagi. ครั้งที่ 25 Inilah kali pertama Laos And the bakal official menjadi SEA tuan Games rumah flag is handed over to Mr. Untuk Somsawat Sukan Si. Lengsawat. dan akan mementaskan 25 acara. Negara kecil, negara yang menyertai Sukan Si sejak dari Sukan Siap yang pertama, tetapi kemudiannya kancah perang mengakibatkan Laos tidak menyertai Sukan Si dan kembali semula apabila peperangan reda.
kini bersiap sedia untuk menjadi tuan rumah Sukan C yang ke-25 pada tahun 2009. Satu tanggungjawab yang penuh kesedaran dilakukan oleh Laos. Negara mereka kecil, pencapaian mereka di korat ini hanyalah satu pingat emas. Tetapi mereka mempunyai harapan untuk menjadikan Sukan C sebagai landasan membuktikan kemampuan para atlet dan juga negara mereka untuk mementaskan sukan yang dianggap terbesar di rantau Asia Tenggara. To show and present the traditional instrument of Laos, the can. Followed by the second show, the Sunrise Dance, is a traditional dance modified from the Ramayana dance. This performance aims to show how gentle Lao women are. Dan selepas ini kita saksikan inilah maskot untuk Sukan C yang akan datang di Laos, dan selepas ini akan dipentaskan persembahan dari negara tuan rumah untuk Sukan C ke-25, Laos, yang akan menyediakan 25 acara sukan di Laos nanti. Maskot mereka Campa dan Campi, yang merupakan gajah comel yang dijadikan maskot Sukan C yang ke-25 nanti. Persembahan Declaration of Hopes, barangkali harapan yang tinggi daripada kontingen ataupun negara Laos ini.
Begitulah persembahan Tuan Rumah 2009 melambai. Melambai kedatangan peserta untuk 2009. Begitulah persembahan dari negara yang bakal menjadi tuan rumah Sukan Asia Tenggara kali ke-25. ยิ่งใหญ่ตระการตาและประทับใจจริงๆนะครับ Satu persembahan gemilang และก่อนที่เราจะไปพบ dari กัน negara ใน yang satu เวียงจั ketika นทร์เก dulu ม sebelum kancah 2009 perang นะครับณ antara negara yang boleh dikatakan terhebat di Asia Tenggara. Tetapi perang menghancurkan segala-galanya. Laos terpaksa bangun semula, bertatih dan kini bersedia pula untuk menjadi tuan rumah Sukan Asia Tenggara, menghimpunkan para atlet dari 11 negara. Ladies and gentlemen, Mereka dijangka akan menjadi tuan rumah pada bulan Disember tahun This is an 2009. important moment when we join in with the memorable Kaldron dozing ceremony.
ไฟ สืบทอดไป สู่สายแสงดาว ซึ่งพร่างพราวอยู่เต็มผืนฟ้าแห่งอาเซียน Flame has gone out, is now transferring to the tiny stars, glittering all over the ASEAN sky. ก็อาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่ง สิ่งมันเริ่มขึ้นมาแล้วจบไป บทบาทผู้แพ้ต้องร้องไห้ ผู้ชนะดีใจก็เท่านั้น เมื่อตื่นขึ้นมาได้พบวันใหม่ ก็ยังจะมีอะไรให้จำบ้าง เพื่อนที่ลงแข่งขัน เสียงกองเชียร์ที่ดัง พวกเราคงยังไม่ลืมใช่ไหม จดบันทึกเวลาแห่งความทรงจำให้คอยย้ำอยู่ในหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งวันนั้น เกมแข่งขันนั้นยิ่งใหญ่ พวกเรามาชิงชัยร่วมกัน และเป็นวันเวลาแห่งความทรงจำที่จะจำไปนานแสนนาน ชัยชนะนั้นมีค่า แต่ไม่มากเกินไปกว่า สิ่งที่มีให้กันมิตรภาพของเรา And when the years go by, just close your eyes and know the friendship never dies. You'll never be alone. When you begin a brand new day and face the endless changes, keep the hope alive, keep the spirit and pride, and picture this moment in time. Remember all the tears you've cried. Remember the strength you've gained. Remember the friendship. Remember the love. Keep it in your heart. Remember the fans who held your hand through the rise and fall of the game. Together you gave, and the history you made are the friendship that remains, memories of a lifetime. มิตรภาพที่งดงาม สร้างสรรค์ให้โลกนี้สดใส และเป็นความมุ่งหวังที่เกิดจากใจของเราทุกคน ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ Beautiful friendship makes the world a better place to live in. And this is one great wish we ever wish for in this important game. บันทึกเวลาแห่งความทรงจำให้คอยย้ำอยู่ในหัวใจ ว่าครั้งหนึ่งวันนั้นเกม และความมุ่งหวังนี้จึงเป็นสายใหญ่สืบต่อไป สู่ใจของมิตรประเทศชาวอาเซียน ทั้ง 10 ประเทศ เพื่อสร้างสรรค์มิตรภาพอันยั่งยืน Great Wish is a strong bond that binds the 10 ASEAN countries together in the Infinity Friendship. มิตรภาพของเรา Dan satu persembahan yang menarik untuk acara penutupan ini menggambarkan pengalaman ada kepada negara Gajah Putih ini untuk membentaskan Sukan C. Dan mereka juga membuktikan di gelanggang sungguh hebat setelah berjaya memenangi 183 emas, 123 perak, 103 gangsa. Sementara Malaysia pula dengan 68 emas, 52 perak, 96 gangsa. Jadi Korat mengucapkan selamat jalan kepada para atlet
yang berhimpun bukan hanya di Korat tetapi juga di Bangkok dan di Pattaya, di mana banyak acara yang berlangsung di sana. Malaysia juga mungkin ingat peringkat emas dan beberapa acara nampaknya menunjukkan penguasaan yang cukup ketat. Kita ikuti persembahan terakhir yang melambai-lambai. Selamat tinggal On this very last day of Nakon farewell, Ratchasima dan akan bertemu lagi 2009 nanti di Vientiane, Laos. Ya, kita harapkan prestasi pasukan Malaysia lebih cemerlang ketika di sana nanti. Walaupun jumlah sukan yang dipertandingkan agak kecil, tapi kita akan membuktikan kita mampu untuk bertindak ataupun lebih cemerlang. Sinar gemilang telah pun kita nyalakan di sini. Dan kita teruskan dalam acara-acara yang akan datang. Jadi sekian pertemuan kita di acara penutupan Sukan Asia Tenggara yang ke-24 yang berlangsung di Korat, Thailand ini. Malaysia mencapai kejayaan yang gemilang kerana inilah pencapaian terbaik yang kita lakukan ketika Sukan Asia yang berakar umbi, Sukan Asia Tenggara yang berakar umbi sejak tahun 1959 dengan nama Sukan Siap dan kemudiannya ditukar kepada Sukan Si pada tahun 1977 di Kuala Lumpur. Malaysia membuktikan mampu untuk menunjukkan prestasi terbaik dengan menduduki tempat yang kedua secara keseluruhan dengan 68 pingat emas, 52 pingat perak dan 96 pingat gangsa. Apa yang diharapkan, prestasi atlet tidak tersekat di sini, tetapi terus menunjukkan kehebatan di lapangan yang lebih gah, lebih besar, lebih berprestij seperti peringkat Sukan Asia, Sukan Commonwealth dan Sukan Olimpik sebagai kemunculannya. Bersama dengan Waraman Hayat, mungkin ada menyatakan sesuatu? Kita sama-sama berdoakan semoga kontingen negara kita akan lebih berjaya di masa akan datang. Cina telah pun kita ataupun kejayaan telah pun kita capai di sini dengan pencapaian yang begitu membanggakan dan akan terus memberi kejayaan di masa-masa akan datang. Bersama kru penerbitan diakhiri dengan maaf seandainya ada salah kata dan silap bicara sepanjang ulasan secara langsung dan juga persembahan kami dari Korat ini. Hingga jumpa lagi, seperti biasa, majulah sukan untuk negara. Selamat malam. Assalamualaikum.